Kalau tengok kat bawah tu, kat depan kita sekarang ni memang gelap. Tapi kalau kita tengok dalam dashcam kat atas, tengok, kita boleh tengok kat sini cerah. Sekarang ni kita tengah masuk kawasan perumahan. So memang gelap lah, kalau ikutkan memang gelap. Perbezaan dia, perbezaan dia apa, dashcam ni adapt suasana gelap. Mana tak nak keluar. Wuih, gelap tu. Mantap, mantap. So, kalau tengok kat bawah perbezaan ni, memang jauh perbezaan dia. So, dashcam ni memang absorb cahaya dengan kuat lah. Oh, beza wuih. Kalau tengok memang gelap. Oh, beza kan? Berapa tone beza tu? Okay, sekejap kita alih dulu. So boleh tengok kan perbezaan dia. Bawah gelap, atas dekat dashcam memang cerah. So memang boleh capture lah nombor plate-nombor plate yang kat tepi-tepi kan. Memang boleh capture.